Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Tafsir surah Luqman ayat 17. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna zalika min azmil umur. Artinya, wahai anakku, laksanakanlah solat dan suruhlah manusia berbuat yang makruf dan cegahlah mereka dari yang mungkar, dan bersabarlah terhadap apa yang menimpamu. Sesungguhnya yang demikian itu adalah termasuk sepenting-penting perkara. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan 3 perkara. Pertama, dirikanlah solat secara sempurna dan konsisten. Jangan sekali-kali pun engkau meninggalkannya. Kedua, suruhlah manusia berbuat yang makruf, yakni sesuatu yang dinilai baik oleh masyarakat dan tidak bertentangan dengan syariat, dan cegahlah mereka dari yang mungkar. Dan ketiga, bersabarlah terhadap apa yang menimpamu, sebab hal itu tidak lepas dari kehendak Allah Subhanahu wa taala. Berkenaan asbabun nuzul ayat ini atau sebab turunnya ayat ini. Ketika ayat ke-82 dari surah Al-An'am diturunkan, para sahabat merasa keberatan. Maka mereka datang menghadap Rasulullah SAW seraya berkata, "Wahai Rasulullah, siapakah di antara kami yang dapat membersihkan keimanannya dari perbuatan zalim?" Jawab baginda SAW, "Bukan begitu, bukankah kamu telah mendengarkan wasiat Luqman Al-Hakim kepada anaknya? Hai anakku, janganlah kamu mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala adalah benar-benar kezaliman yang besar." Hadis Bukhari dari Abdullah. Surah Luqman adalah termasuk surah Makkiyah, terdiri dari 34 ayat. Surah ini diturunkan setelah surah As-Saffat. Luqman adalah seorang yang soleh dan memiliki akhlak yang mulia, iaitu akhlak yang berasaskan kepada keimanan yang kukuh. Namanya diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam salah satu surah di dalam Al-Quran, yakni surah ke-31. Sehingga di dalam surah ini Allah Subhanahu wa taala memberikan pelajaran kepada kita akan kesolehan Luqman dalam memberikan nasihat kepada anaknya, yakni nasihat yang mengandung unsur keilmuan yang dalam, keikhlasan yang suci dan kecintaan yang tinggi. Luqman adalah seorang ayah pilihan Allah Subhanahu wa taala. Nasihat yang disampaikan kepada anaknya diabadikan dalam Al-Quranul Karim. Tafsiran ayat ini disebut di dalam tafsir Al-Jalalain oleh Imam Jalaluddin Al-Mahalli dan Imam Jalaluddin As-Suyuti sebagaimana berikut. Hai anakku, dirikanlah solat dan suruhlah manusia mengerjakan yang baik dan cegahlah mereka dari perbuatan munkar, serta bersabarlah terhadap apa yang menimpa kamu disebabkan amal makruf dan nahi munkarmu itu. Sesungguhnya yang demikian itu, hal yang telah disebutkan itu termasuk hal-hal yang ditetapkan untuk diamalkan, kerana mengingat perkara-perkara tersebut adalah merupakan perkara-perkara yang wajib. Menurut tafsir Ibn Kathir pula, hai anakku, dirikanlah solat sesuai dengan ketentuan-ketentuannya, fardu-fardunya dan waktu-waktunya, dan suruhlah manusia mengerjakan yang baik dan cegahlah mereka dari perbuatan yang mungkar sesuai dengan kemampuanmu dan menurut kesanggupan kekuatanmu, dan bersabarlah terhadap apa yang menimpa kamu. Perlu kamu ketahui bahawa dalam mengerjakan amal makruf dan nahi mungkar terhadap manusia, pasti kamu akan beroleh gangguan dan perlakuan yang menyakitkan dari mereka. Kerana itulah kamu mesti bersabar terhadap gangguan mereka. Luqman menasihati anaknya untuk bersabar dan menjalankan perintah amal makruf dan nahi mungkar itu. Firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya yang demikian itu termasuk perkara-perkara yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya bersikap sabar dalam menghadapi gangguan manusia itu adalah benar-benar termasuk perkara yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dapat diambil istifadah dari ayat ini adalah: pertama, kelebihan mendirikan solat
ketahuilah ringan atau beratnya sembahyang itu bergantung kepada keimanan seseorang. Semakin beriman seseorang itu bererti semakin mudahlah ia mengerjakan sembahyang. Tapi jika kurangnya iman seseorang itu kepada Allah dan Rasulnya, maka akan merasa berat dan malaslah ia untuk mengerjakannya. Sesungguhnya mengerjakan sembahyang itu amatlah besar ganjarannya, di mana ia dapat membantu menyelamatkan manusia daripada azab akhirat. Di samping itu, sembahyang juga dapat menghilangkan rasa resah, gelisah dan boleh memberikan ketenteraman, ketenangan dan kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Di dalam Al-Quran banyak sekali ayat yang menerangkan tentang kepentingan dan kewajipan mendirikan sembahyang, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ankabut ayat 45. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa aqimis solah inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Shadaqallahul azim. Dan dirikanlah sembahyang, sesungguhnya sembahyang itu mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Memandangkan sembahyang itu boleh mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar, maka ada beberapa perkara yang perlu kita manfaatkan dalam kehidupan seharian tentang kelebihan dan kebaikan mendirikan sembahyang seperti berikut. Sembahyang dapat membantu diri sendiri, keluarga dan masyarakat untuk membina generasi yang berakhlak mulia dan berbudi pekerti yang baik. Sembahyang juga dapat membantu dalam menangani pelbagai gejala sosial yang boleh merosakkan kehidupan masyarakat seperti rasuah, membunuh, merompak, zina dan perbuatan maksiat yang lain. Sembahyang adalah menjadi kunci utama untuk kita mendapatkan rezeki yang halal dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kedua, kelebihan amar ma'ruf dan nahi munkar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Shadaqallahul azim. Surah Al-Imran ayat 104. Dan hendaklah ada antara kamu segolongan umat yang menyeru kepada kebajikan, iaitu kebaikan, dan menyuruh berbuat yang makruh serta melarang daripada yang mungkar, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat kemenangan. Jelaslah di sini bahawa mendirikan solat dengan sempurna serta menegakkan amar makruf dan nahi mungkar dengan kesabaran, iaitu dengan hikmah dan istiqamah, akan membawa umat Islam kepada kejayaan dan kemenangan yang besar di dunia dan di akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.